Hai semua, nama saya Devi. Dalam Malaysia, kita ada pelbagai jenis makanan yang unik dan terkenal. Antaranya adalah nasi lemak. Saya rasa setiap orang mesti biasa dengan nasi lemak kan? Jadi, hari ini saya nak bawa anda semua untuk tengok nasi lemak kukus yang sangat terkenal di Taman Syukur, Melaka. Jom! Okey, sekarang kita sudah sampai ke gerai nasi lemak kukus di Taman Syukur, Melaka ini. Mari kita tengok apa yang mereka ada jual. Ya, sini kita boleh nampak ini adalah pulut hitam. Ha, ini laksa dan juga ayam goreng. Dan sini juga ada jual macam-macam keropok lah dan juga air asam boy. Okey, sini kita boleh nampak nasi lemak kukus yang dalam periuk. Dan sini ada tempat untuk goreng ayam goreng. Dan ini adalah ayam goreng. Okey, sekarang kita boleh nampaklah operasi harian gerai nasi lemak kukus ini. Terdapat ramai juga pekerja-pekerja yang beli pada masa rehat mereka. Okey, sini kita boleh nampak ada popcorn ayam lah yang baru siap dimasak. Nanti kita juga order satu bungkus untuk cuba rasanya. Akak sedang sediakan nasi lemak yang bungkus-bungkus ni. Sini pula abang sedia bungkus air asam boy ini. Okey, sekarang kita boleh nampak akak telah letak telur yang telah dimasak dalam nasi lemak ini. Oh, ada lagi dengan timun. Timun pun telah dimasukkan dalam setiap bungkus nasi lemak ini. Lepas ni, ini adalah ikan bilis yang telah digoreng dengan rangup sekali. Okey, sekarang kita beli dua ketul ayam goreng sebab nampak memang sangat sedap kan. Nak cuba rasa ayam goreng ni. Okey, nasi lemak kukus kita sudah siap dibungkus dengan sambal yang banyak akak bagi. Okey, so lepas ni mari kita temu ramah dengan akak. Hai Kak. Hai. Okey, so siapa nama ni Kak? Kak Zu. Kak Zu. Ya. Yeah. Okay, Kak Zu nak tanya, bila akak start buat bisnes ni? 10 tahun yang lepas. Oh, 10 tahun lepas eh. Ya. Yeah. Lebih kurang 2011 lah. Lebih kurang macam tu lah. Okey. So,
apa inspirasi kenapa akak nak jual nasi lemak kukus? Oh, nak cuba pengalaman barulah. Dulu kerja kan, duduk office, tengok komputer. So kebab dekat dengan rumah, so kita tukarlah apa? Tukar nak buat sendiri kan? Ya, betul. Oh, okay, faham. So kak, macam ni, macam tiap-tiap hari, tiap hari akak bangun pukul berapa ke, pergi pasar ke, macam mana? Rutin agak? Pagi pukul 8 dah start masak. Lepas tu kita berniaga lah, start pukul 12 sampai pukul 4 atau 5. Lepas habis semua, lepas maghrib kita akan keluar cari barang. Kita cari barang malam. Pagi pergi pasar. Lepas subuh lah kita pergi pasar beli barang basah. Lain semua shopping lah. Okay, lagi satu soalan. Dekat macam COVID kan, MCO. Macam mana dengan bisnes akak? Boleh lah. Stay okay lah. Stay okay sebab orang ramai take away. So ramai perlu kat dia dapat ambil makanan terus tapau. So terus jalan. So kita tak perlu orang duduk makan semua kan. Dia orang lebih senang take away lah. Lebih ramai ambil take away. Bagus. Okay. So akak ada apa macam tunjuk ajar ke bagi macam kalau ada orang muda nak cuburi bidang macam ni? Oh, kalau dia akak suggestkan boleh cubalah, tapi kena yakin. Okey. Dan semangat. Lepas tu masak apa yang kita makan, kita rasa kita kena masak macam tu dekat orang. Kita jangan ala kadar. Cincai-cincai tak boleh. Okey. So lepas ni I akan try nasi mak akak Ya. Alright. Terima kasih akak. Okey, bye. Bye-bye. Hai semua, selamat kembali. Disebabkan PKP di Melaka ini, jadi saya telah bungkus nasi lemak kukus ini dengan ayam goreng, popcorn ayam dan juga air asam boi ini daripada kedai itu. Jadi, saya sudah tak sabar nak rasa nasi lemak ayam kukus ini. Mari kita cuba. Bau dia memang sangat harum. Dan memang sedap dengan sambal ni. Sebab sambal ni dia bukan yang sangat pedas, tapi dia manis. Asam boi, best lah. Mari kita cuba ayam goreng ni. Sangat harum juga. Lepas tu manis sikit dan masin. Best. Mari kita try ayam popcorn ini. Dia rangup dari luar, tapi dalamnya lembut. Rasanya juga cukup masin. Memang sangat harum. Best. Okay, kepada anda semua yang berminat nak cuba nasi lemak kukus ini, boleh pergi ke alamat di bawah dan tengok juga masa operasi mereka. Itu sahaja sampai hari ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. A very good day to Dr. Arifin. My name is Fan Ming Sun, metric number 255048. I'm taking the course of Technology Video Digital. I'm from Group B. So today I will present my documentary video which titled Nasi Lemak Kukus Taman Syukubung Melaka. So this video actually I'm taking from a stall which near my house, Taman Syukubung, in my hometown Melaka. So actually this video is about Nasi Lemak Kukus. Yeah, a traditional Malaysian food in Malaysia. So I also shown how they do their daily operations and how they prepare their foods and drinks. And also later I will show some behind the scene how I taking the video. So actually I'm using my phone, to record all the videos and also my track, during the time I record all the scene, So actually for the behind the scene, I'm asking my friend
to help me to shoot the view of behind the scene for me. Okay, so I also have do some slow motion, yeah, of the food, like how the ikan bilis is poured on the nasi lemak, but I didn't put inside my documentary video because it looked like not very suitable for suddenly the scene come out. So later I'll be put also together with behind the scene. I using my phone to record the video, and then I put into the Google Drive, and then I download it for doing in my and edit in my computer, which the apps, okay, editing apps or software that I use is Premiere Pro. And I hope so you like it, and that's all from me. Later I will show you the part of the behind the scene. Actually, for this documentary video, I also asked the owner to let me take their view, like the how they buy their things, how they prepare their foods, but they like not really allowed me to do that. So this is all what can I record from their store, because they like not very free. And also because of MCO, yeah, previously their homes like got some problems, so they're not suitable for and not able to do their business. Then finally I've approached them sometimes, then finally I can record a video at their store. So that's all from me. Thank you.